Baby. Papa nak tanya. Lutut baby tu kenapa? Jatuh. Jatuh. Okey, cuba cerita. Tadi cerita kat mama macam mana boleh jatuh? Baby jatuh sebab kaki bapa dekat depan dulu. Hei, papa pula. Papa lagilah papa jalan kat. Papa kat belakang lah. Okey, lepas tu baby jalan gelap-gelap baby jatuh. Baby cerita kat mama macam mana? Baby jatuh lepas tu? Jatuh. Ha. Lepas tu baby cerita dekat mama. Lepas jatuh macam mana? Cepatlah lepas jatuh papa apa? Papa lokong. Ha? Papa lokong. Tak dengar papa apa? Papa lokong. Lokong. Papa lokong. Lokong. Lokong ke? Papa apa? Papa apa cakap? Papa lokong. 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 Hari ni baby kembali training dengan attire yang sesuai. Kasut dan stokin tinggi. Oh, bagus lah, baby. Yeay. Nampak bersemangat di sini. Huh. Apa, Bi? Bi, apa dia? Cakaplah sikit, aduh. Tadi kita mengharapkan baby mendapat suntikan semangat. Bi, semangat sikit. Tunjuk semangat. Bi, tangan angkat. Bi, tangan sebelah angkat. Bi. Tangan sebelah ni angkat. Ajar dia. Dia tak nampak. Bi, tengok abang. Tangan abang. Macam mana? Tangan angkat. Pukul. Cool.